Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, okay, thank you, thank you, Tuan Indra. Uh, clear sound. Um, saya akan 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 kembali uh, saya cek balik skor up. Tadi ada beberapa persoalan ya eh, tentang beberapa pair, pair, pair utama. Um, okay, um, ini pun saya dah record. Saya akan carry on. Um, okay, pair yang saya nak kongsikan sebab tadi saya, saya masa scroll tadi sebab tuan-tuan bila disconnect semua soalan-soalan tu automatik bila apps tu dia akan disconnect kita kena start balik ke semua soalan-soalan yang tuan-tuan post tu dihilang dia tak save ha? so yang saya ingat tadi ada beberapa pair yang utama itu contohnya macam EU eh macam EU sekejap saya tengok chat yang ada hmm okey macam macam EU okey untuk permulaan ni tuan-tuan saya akan kongsikan dulu untuk analisa bagi EU eh euro USD Alright, uh, saya nak double check uh, Kalau tuan-tuan nampak sekarang Tuan-tuan ya, nampak sekarang di chat yang saya tunjukkan Pair apa yang tuan-tuan nampak, saya nak pastikan Tuan-tuan dapat respon yang jelas ya. Tolong nyatakan Pair apa yang tuan-tuan nampak sekarang yang saya sedang buka Mohon respon sekarang Saya tunggu respon tuan-tuan GA, okay good Alright, mana tuan, tuan nampak jelas nampak dengan jelas eh. Alright, tadi persoalan uh, saya akan start dengan EU eh. Saya akan start dengan EU. Dah selepas EU insya-Allah saya akan pergi kepada GU. Okey, uh, untuk EU sebab EU saya ada post dekat saya punya channel Nastrio FX eh. EU hari tu saya ada entry juga. Uh, um, okay. Ini tuan-tuan. Alright, saya mulakan uh, untuk untuk EU a uh, sekejap eh. Okey. Uh, saya dapat internet connection saya it is unstable. Allahu akbar. Janganlah terganggu lagi. Risau saya. Okey, Tonton. Um apa ini ini, ini untuk EU eh? Apa yang kita nampak yang telah pun selesai pada minggu ni? Ah uh, iaitu candle dia bermula daripada zon-zon re-entry buy pada minggu lepas. Minggu ni tuan-tuan sebab sekarang masih lagi hari Ahad eh. Uh, 10, 10.18 malam. Selepas 12.30 malam dia dah hari Senin. Jadi untuk minggu ni, candle bermula daripada kawasan terendah minggu ni. Iaitu zon-zon re-entry buy di weekly. Eh, zon-zon re-entry buy di weekly. Dan dia naik tuan-tuan. Eh, dan confirmation dan dan bila dia naik tuan-tuan kita nampak eh apa yang berlaku apa yang berlaku di empat jam di sini tuan-tuan kita nampak setakat ni eh, saya menggunakan broker JMI setakat ni belum lagi ada sebarang bacaan momentum eh, belum lagi ada sebarang bacaan momentum dan tuan-tuan uh, apa yang saya tunggu di sini kita nampak eh, dekat sini kita nampak sini ada bentuk-bentuk arah kukuh buy eh, arah kukuh buy dan uh, kalau kita rujuk di candle daily uh, Kita nampak candle berada di kawasan 5.10 high Okay Perjalanan dia adalah Kita jangkakan masih lagi bergerak daripada zon 5.10 low di weekly Atau kawasan terendah minggu ini di weekly Untuk naik hingga ke 5.10 high Itu kita punya jangkaan Bergerakkan dia eh? Bergerakkan dia dan uh, ia disokong sebab di 4 jam tuan-tuan, candle ni walaupun belum lagi ada bacaan momentum buy tetapi candle ni telah pun berada di atas garisan EMA 50. Buat maksud, candle itu tuan-tuan nampak ni, tuan-tuan, dia telah membatalkan candle yang tutup di bawah EMA 50. Nampak tak? Di EMA 50, candle yang tutup di bawah EMA 50 dan sekarang ni candle yang tutup di atas EMA 50. Cuma bagi sesiapa yang belum ada entry, saya sarankan, saya syurkan tuan-tuan menunggu setup re-entry buy di 4 jam. Okay, setup re-entry buy di 4 jam. Okay, kalau untuk lebih jelas setup dia, saya pergi kepada H1. Okay, um, H4. Ni dah ini adalah daily. Okay, tuan-tuan, lihat di sini ya. Eh. Okay, di H1. Kita dah nampak eh, Kita dah nampak EMA 50 berada di Luar Nampak tuan-tuan Bentuk ni sebenarnya Adalah mewakili Bentuk di H1 Di mana EMA 50 Di luar Low baby Membentuk Bacaan apa? Membentuk bacaan Re-entry by Di 4 jam ha, Re-entry by Di 4 jam Dan satu lagi Okey Saya nak tunjukkan Tuan-tuan nampak di sini saya jarang cerita pasal stokastik okay, Sebab cerita orang terlalu Terlalu macam Terlalu jadikan stokastik ini sebagai Benda nombor satu Nombor satu tuan-tuan tetap BBMA Stokastik ini memberi zon yang sama Contoh Tuan-tuan nampak tak di sini Zon terendah untuk buy Okay Dan sekali lagi Nampak tak Ah, jadi sebenarnya di H1 sekarang yang kita nampak ni adalah arah kukuh sel. Arah kukuh sel di H1 adalah bacaan re-entry buy di 4 jam. Tetapi untuk nak memvalidkan pergerakan-pergerakan ini, ia memerlukan bacaan momentum. Sebab selagi belum ada bacaan momentum, bermaksud re-entry buy di 4 jam ni tuan-tuan masih belum valid. Okey. Jadi untuk kita dapatkan tu untuk memvalidkan bacaan apa untuk memvalidkan bacaan reentry by di 4 jam kita perlukan momentum apa momentum by di M15 dan arah kukuh by TH1 jadi saya sebelah kiri saya tukarkan kepada 4 jam tengah kepada H1 dan kanan sekali adalah M15 okey tuan-tuan lihat eh tuan lihat eh okey nampak tak di M15 Okey kejatuhan yang tuan-tuan nampak di sini sebagai arah kuku sel yang pada masa ini adalah sebagai market hilang volume buy sebab 4 jam ni adalah adalah apa? Nak buat re-entry buy. Okey, baca di M15. Sebab pergerakan-pergerakan di H4, full strukturnya ada di M15. Okey. Okay, apa yang kita nampak sekarang? Tuan-tuan tengok eh. M50 telah pun berada di atas garisan BBB dan top bibi dah mula menguncup. Okay. Besok, besok ada 24 candle H1. 24, 48, 96 candle M15. Pastinya dengan 96 candle M15 akan mampu membuat full structure. Maksudnya adalah kita dah nampak bacaan momentum sell di sini. Re-entry sell. Okay. Jadi setup yang saya tunggu besok adalah re-entry by D4 jam iaitu top BB ni tuan-tuan dia kuncup saya menunggu untuk bacaan momentum by di M15. Eh? Ha? Sebab apabila muncul bacaan momentum by di M15 kita akan nampak bacaan arah kukuh by di H1 maka dia akan validkan perjalanan re-entry by D4 jam. Okey, Um, adakah itu jelas? Ha? Adakah itu jelas? Saya nak minta respon Oh, Tuan Reza pun ada Tuan-tuan, <laughs> uh, bagi yang trade EU Mohon respon Adakah penerangan saya tadi jelas? Atau perlu saya ulang sekali lagi? Mohon respon uh, Jelas Okay, good Okay, good Jadi, tuan-tuan Kalau ada yang nak masuk Entry buy Sebelum bacaan momentum buy di M15 Adakah boleh? Jawapannya boleh Tetapi risikonya adalah tinggi okay. Boleh tak you kita layar di M15? Boleh Tetapi kalau kita layar you buy Sampai besok tuan-tuan tak ada baca momentum buy di M15 Maksudnya kita dah silap entry Ah, ha, Bila silap entry, kita kena cut loss lah <laughs> okay, kita kena cut loss. Ha, itu sebab. Tapi bila ia betul, kita akan dapat harga-harga terawal. Itu sebab tuan-tuan, bila kita trade, sering kali saya beritahu, bila kita trade, kita mesti ada lebih daripada satu akaun. Eh? Ya, lebih daripada satu akaun. Ah, ha, penting sangat tu. Sebab mungkin akaun pertama, kita layer kawasan tuan Eh? Ya, kemudian muncul. Okey, tuan-tuan boleh dengar suara? Boleh dengar suara? Boleh dengar suara serangga? ke? Mohon respon. Okey, cantik. Okey. Um ada ada soalan yang bertanyakan boleh atau tidak? Ah, ha, kita masuk ketika muncul arah kukuh bai di M15. Jawapannya boleh. Uh, tapi tuan-tuan, boleh itu bermaksud ketika ada arah kukuh bai di M15 re-entry h 4 belum valid. Betul, menunggu untuk momentum buy di M15 akan mengambil lebih masa. Dan kedua, kita tidak akan dapat harga yang paling rendah. Betul. Itu sebab tuan-tuan, high risk high gain. Bila kita nak harga yang paling rendah, tetapi time frame M15 belum muncul lagi momentum buy, entry kita yang awal yang rendah tu tuan-tuan masih sangat berisiko. Sebab jikalau tidak ada momentum buy di M15, katakanlah besok. Sekarang dah ada momentum sell di M15 eh. Tuan-tuan, tuan saya tunjukkan eh. Sekejap. Hmm. Okay. Tuan-tuan nampak di ini adalah momentum sell di M15 kan. Katakanlah besok langsung tak ada momentum sell di M15. Eh, sorry, langsung tak ada momentum buy di M15. Berterusan momentum sell di M15. Bermaksud entry tuan-tuan yang buy tu salah. Itu sebab saya kata market ni kita boleh jangka. Tapi kita kena faham bila kita jangka, kalau kita tak tahu di mana kita silap, memang kita akan mengalami masalah yang besar. Eh? Ha? Right. Jadi itu sebab saya, saya nak tuan-tuan masuk dengan tempat yang mana uh, momentum buy tu dah muncul dan dia dah ready untuk nak naik. Eh? Tetapi selagi tidak ada baca momentum binding e 15, segala entry tuan-tuan masih lagi berisiko tinggi. Alright? Clear? <laughs> Sebab tuan-tuan, momentum ni, kenapa saya kata momentum? Momentum adalah, contoh ambil momentum e 15. Uh, saya bagi contoh sekarang lah ni, ni kenapa, kenapa kuat momentum sell ni? Macam sekarang momentum. Betul. Momentum ni adalah candle yang tutup melepasi semua ini banyak garisan kan? Ada semua 8 garisan ni tuan-tuan. Jadi dia kuat. Dia kuat tetapi yang kita nampak momentum ni sekadar untuk nak membuat bacaan re-entry buy. Ha? Re-entry buy di M15. Eh sorry, di H4. Jadi dia retracement, bukan trend. Jadi apabila muncul, insyaAllah muncul momentum buy di M15 bermaksud dia beritahu bahawa retracement di H4, D -H4. Malam ni memang tidak ada Saya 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 nak nak untuk semua orang nak eh. Malah ni maaf line memang totally memang ada masalah Masalah lain Saya hmm. Ah, semua sekali Okay, okay tuan-tuan Saya dah mute ke semua orang Tuan-tuan hanya akan dengar suara saya sahaja Right Malah ni memang minta maaf line totally di luar kawalan Banyak kali disconnected Banyak kali disconnected ah, Saya rasa dah lebih lima kali dah saya dah, Ni dah kena sepanjang Tengah jam ni. Okay, saya carry on, saya carry on lagi. Um, live Lain bukan corona. <laughs> okay. Uh, Re-entry by H4 akan gagal apabila H1 membuat Okay, pertanyaan dia, uh, daripada, Cik, daripada Tuan AR Re-entry by H4 akan gagal apabila H1 membuat momentum sell. Betul ke cikgu sebab bila berlaku H4. Okay. Re-entry by apabila saya katakan kita kita, kita mesti menunggu bacaan momentum buy di M15 baru re-entry buy di H4 valid. Okay. Jadi selagi tidak ada bacaan momentum buy di H1 sebenarnya Dato' perhatikan, selagi Tidak ada bacaan momentum buy Di M15, di H1 Tidak akan ada arah kukuh buy Dia datang sekali tau ha, Bila ada momentum buy Di M15, di H1 Akan ada arah kukuh buy Ketika itulah Baru re-entry buy di 4 jam dia akan valid Selain daripada bacaan tu, kalau ada Momentum sell yang berterusan di M15 Momentum sell yang berterusan Di H1, tuan-tuan tidak ada kenaikan. Kalau katakan kita nak tunggu H1 HM buat momentum sell, sebenarnya selagi M15 berterusan membuat momentum sell, ia akan menyebabkan H1 juga akan buat momentum sell. Itu sebab kita kena faham dia punya pasangan. H4 pasangan dengan M15. Ah, kenapa M15? Sebab full structure dalam BIMME -bim ini yang bagus ya tuan-tuan, kita tahu time frame apa sebagai full structure untuk trend yang mana. Jadi untuk bacaan-bacaan H4 Full structure-nya adalah di M15 Untuk H1 betul Di M5 Itu pasangan dia Itu pasangan dia Ini tuan-tuan kalau Faham pasangan ni Tuan-tuan nak scalping ke Nak swing ke Tak ada masalah Sebab isu sekarang bukan swing Atau bukan scalping Isu sekarang Faham atau tidak Itu je Kalau tuan-tuan faham dia punya pasangan Tuan-tuan hadap lah Nak scalping ke atau tidak Itu sebab saya tidak saya tidak banyak untuk nak spend masa nak beritahu signal signal. Just, saya cuma banyak menerangkan bagaimana nak membaca. Sebab saya tahu tuan-tuan di luar sana ramai malam ni kan ada, ada lebih 100 orang, ada yang trade saham, ada trade komoditi, ada trade, ada yang trade macam-macam instrumen. Jadi saya bercerita, berkongsi cara membaca candle. Ah. Ha. Jadinya di dalam pang. Tuan, tuan nak buy limit ke, tak ada masalah. Itu cara masing-masing. Kalau tuan-tuan yakin bahawa re-entry buy di 4 jam ni berlaku awal-awal dah pasang buy limit. Tapi kalau tuan-tuan hanya ada satu saja account <laughs> dah tentu tuan-tuan akan takut atau risau nak pasang buy limit. Betul? Ah, Alright, saya lompat pula dah habis lindung-lindung uh, habis setengah jam jugalah dekat EU saya pergi pada GU. Ok, saya pergi pada GU tuan-tuan. Sekejap saya tukar hopefully internet janganlah down lagi Aduh, eh Ok, saya pergi pada GU tuan-tuan eh um, Pada GU Ok, GU GU, ok um, Ni saya pergi pada H1 sekejap eh H1, wow H4 Okay, weekly. Weekly. Okay, sebelah kanan sekali H1, tengah H4, kiri saya tukar kepada daily. Okay, tuan-tuan. Cuba kita lihat betul-betul kat sini. Alright. Di sini, di GU, apa yang kita nampak eh. Di GU, telah pun muncul bacaan momentum sell. Jelas. Eh? Di GU, telah pun muncul bacaan momentum sell. Sebenarnya tuan-tuan, tanpa tuan-tuan kecilkan time frame, eh, tuan-tuan dah tahu DTH besar, DTH lebih kecil. Jadi kalau H1 dah ada momentum sell, dah tentu time frame kecil juga ada bacaan momentum sell. Cuma bila dia muncul bacaan H1 ni memang mana kita tahu inilah perjalanan-perjalanan daily. Eh, dan kalau saya kecilkan kepada H1, dapat 15 tuan-tuan nampak. Sorry, F1 15 tuan-tuan nampaklah dah berlaku momentum sell eh dah berlaku bacaan momentum Cell Ah jadi berdasarkan pada sini kita nampak bahawa bahawa apa? Bahawa GBP dah nampak tanda-tanda lemah, eh tanda-tanda lemah momentum Cell Jadi momentum sell ni tuan-tuan di H1 ni jika kalau berterusan akan menyebabkan kita akan nampak bacaan arah kukuh Cell Di mana? banyak kali terputus tuan-tuan. Betul-betul dia tak boleh apalah. Aduh. Mood, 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 nak terang lah tu makin makin tak syok sebab banyak kali saya kata lebih 10 kali ni tuan-tuan terputus. Okey tak apa. Kita okay, carry on terus lah. Uh, saya pergi pada Jiu tadi. Okey. Okey. Apa yang saya boleh katakan di sini. Kita dah nampak eh, di Jiu jelas dah muncul bacaan momentum sell. Jadi bila muncul bacaan momentum sell, maka untuk besok jangkaan kita adalah jatuhan mencari apa? Mencari 5-10 low di daily. Sebab perjalanan di H1 pasangannya adalah daily. Eh, pasangannya adalah adalah daily. Aa, jadi kalau sesiapa nak entry di GU, okey, Caranya macam tuan, -tuan cara lah tuan-tuan. Uh, antara yang terbaik, saya cadangkan yang terbaik lah kan. Uh, bila ada bacaan momentum, tuan-tuan akan nampak re-entry. Jadi bila ada bacaan momentum sell, maka akan ada re-entry sell. Jadi bagaimana untuk kita nak detect bacaan re-entry sell? Okay. Untuk kita nak detect bacaan re-entry sell, uh, sekejap. Okay untuk kita nak detect macam reentry cell uh, D h 1 tuan-tuan saya kecilkan time frame di sini baru, baru saya akan gunakan tiap kecil sebab saya dah nampak signal sini kuat okey H1 ni saya jadikan M15 okey H4 saya tukar kepada H1 dan daily saya tukar kepada H4 okey so, kita lihat di sini tengok di M15 ni momentum dia kuat belum lagi ada sebarang tanda-tanda bahawa dia nak dia, dia, nak retrace belum lagi. Jadi apa kita boleh buat adalah besok apa yang kita boleh tunggu adalah pertemuan di antara Tok Bibi ni yang ni Tok Bibi kembang kan. Nanti bila dia kuncup dan bertemu dengan Emma 50 yang sekarang ni berada di bawah BB apabila Tok Bibi ni bertemu dengan Emma 50 di M15 tuan-tuan ataupun dia dah hampir dengan M15 itu maksudnya di H1 nak muncul apa h 1 nak muncul bacaan atau setup re-entry cell. Ah dan since H1 dah ada baca momentum dia bermaksud besok ya besok kita dah boleh jangkakan untuk munculnya re-entry cell h 1 Ah jadi kita layan dulu H1 punya perjalanan. Jadi kalau perjalanan-perjalanan H1 ni jatuh dan jatuh dan jatuh hingga menyebabkan di H4 ni juga mampu membuat baca momentum sell mungkin hari Selasa, mungkin hari Rabu atau Khamis kalau muncul baca momentum sell maka kita tahu perjalanan ni akan lebih jauh ke bawah. ha, jauh ke bawah maksud bila muncul momentum sell sekarang dah muncul momentum sell di H1 dan jika muncul momentum sell di H4 bermaksud perjalanan untuk untuk weekly dah pun bergerak untuk jatuh dan maknanya yang kita nampak daily ni tuan-tuan ini adalah bacaan market hilang volume sell. Ah, ha, sebab bila kita buka di daily, tuan-tuan ini adalah re-entry sell. Nampak ni re-entry sell dan EMA masih lagi berada di bawah Bibel maksud. InsyaAllah jauh lagi lah dia nak. <guluh> jauh lagi dia nak, dia nak terkejut. Jadi macam mana pun kita perlu pastikan bahawa ada bacaan momentum. Eh? ada macam movement. So, momentum lah satu signal yang bagi tahu perjalanan sesuatu trend tersebut berterusan. Alright, Berter berterusan. Okey, saya ambil uh, solat je Allahu akbar. Tuan-tuan. Okey. <laughs> Spread kejam. Okey, tuan-tuan. Spread kejam tak kejam sebenarnya dia berdasarkan kepada pasaran. Eh dulu uh, sebelum ada COVID-19 selalu spread besar ni pada hujung tahun. Dia memang macam tu pasal apa? Pasal bila tidak ada liquidity, tak market tak buat maknanya yang masuk market tak ramai macam hujung tahun dulu biasanya saya start trade 2005 2006 hujung tahun memang spread besar-besar sebab ramai orang dapat cuti tak ramai orang trade transaksi pun kurang jadi spread akan besar bila spread besar kita carilah satu platform, satu instrumen supaya dia kecil. Jadi kita jangan trade benda yang kita tak boleh, tak boleh nak kawal. Broker pun boleh buat apa-apa sebab broker terima price daripada dia punya LP, liquidity provider iaitu daripada bank-bank. Dia pun boleh buat apa? Dia cuma boleh memilih bank yang terbaik saja. Tapi kalau majoritinya memberikan satu spread yang besar, better jangan trade. Itu saja tuan-tuan. Ha bukan benda yang I mean bila again if bila kita tak boleh mengawal kita jangan masuk kita jangan masuk sabar saja sebab market setup dia akan datang eh. jangan paksa diri kita okey um okay. market open daripada tuan rentap esok market open sekejap tuan-tuan saya biasa rujuk kepada forex factory eh forex factory kalau sejuk for factory Ada berkata market Besok tutup Sekejap Hari tu ada East Easter day um, Okay Kalau saya buka um. ah Ya yeah, ya yeah. Holiday Ya Allah saya baik dia bertanya Saya pun dah, dah terlupa Okay Tonton tengok eh Saya Saya kongsikan eh Hmm, mana? Share New share Okey tuan-tuan saya kongsikan Screen uh, Ini Okey Tuan-tuan nampak Screen Okey For a factory Ini saya buka besok Yes betul Betul Besok hari Isnin NZD Bank Holiday AUD Bank Holiday <laughs> Swiss Bank Holiday Euro French Bank Holiday Euro Italian Bank Holiday bank holiday bank jadi bila bank holiday sebab bank ni adalah LP ha, jadi maksudnya kalau market jalan sekalipun tu pun macam tak jalan lah ha, ha, okay. jadi hari selasa barulah pergerakan-pergerakan mulai rancak nice. thanks for the info saya pun tak berasa benda ni okey so uh, kita kembali kepada kepada chart tadi tuan-tuan Alright, itu bacaan untuk GU. Uh, sekejap, saya pergi balik pada. Okay. Okay. Hmm. Jiu, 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 jiu. Okay, um, pe, um, cat CHF, CHF. Eh. Weekly di zone re entry sell tetapi di daily dapat momentum buy dan H4 MHV buy fokus mana satu. Okey, catch catch CHF. Jap eh, saya buka catch CHF. Hmm, CAD CHF CAD mana ni? JPY, JPY, JPY. JPY. Okey, ni adalah pair catch F. Alright. Hmm, kalau kita rujuk di sini, um, kita nampak di weekly dengan jelas ada suatu setup re-entry sell. Jelas eh? Di weekly tuan-tuan untuk KCHF, jelas muncul setup re-entry sell. Extreme buy, TP wajib. Inilah re-entry sell. Ah, ha, 50 masih di atas BB Ah, ha, top BB tu jauh ke atas. Jadi bermaksud, ni nak jatuh lagi tapi dia di weekly tuan-tuan. Jadi kita perlu ada bacaan confirmation. Adakah dah valid ataupun belum? Sebab kita nampak di sini the entry cell kalau dia dia naik lagi. Ha -ha. Sebab kita kena perlu confirm. Ha. Uh, alright Yang kita tahu bacaan yang akan memberikan re entry cell di weekly adalah apa? Adalah momentum cell di 4 jam. Dan bila kita rujuk di 4 jam. Okey tuan-tuan, kita rujuk di 4 jam di sini kita nampak setakat ni belum lagi ada sebarang bacaan momentum cell. DH4. Belum. Belum. Tetapi apakah yang telah muncul di okay. H1? Okey. H1 tuan-tuan dah ada bacaan momentum cell. Tetapi BB tak cantik. Kenapa? BB tu adalah dalam bentuk flat. BB dalam bentuk flat. Eh? Ha? Bila BB dalam bentuk flat bermaksud tidak ada kekuatan untuk nak jatuh. Nampak tuan-tuan? Top BB top BB, low BB flat kan. Jadi dia sideway. Dia sideway. Apa yang kita tunggu sekarang adalah yang sebaik ini tuan-tuan, saya cadangkan tuan-tuan tunggu 4 jam membuat bacaan momentum momentum sell. Kenaikan terlemah. Betul, lemah sebab bila kita pergi kat daily, kita nampak ada bacaan apa? Kita nampak bacaan market hilang volume sell. Kenapa? Sebab tuan-tuan nampak bentuk arah kukuh buy kat sini. Dan ini pun hampir macam nampak bentuk macam hampir-hampir macam momentum. Eh, okay. sedangkan di sini pre-entry sell dan di 4 jam kita menunggu bacaan momentum sell. Jadi saya cadangkan eh, okay, tunggu confirmation. Sabar sikit tuan-tuan. Sebab ini perjalanan jauh tau. Kenapa? Apabila bunyi momentum sell di 4 jam yang akan membatalkan momentum sell adalah momentum buy. Perjalanan daripada candle pertama kepada candle yang akan mematikan momentum sell, minimum lah 20 candle, jadi tak banyak pun, sedikit, insya Allah tuan-tuan boleh dapat pip. Tapi kalau tuan-tuan masuk sebelum dia confirm, aa, jadi risikonya adalah lebih tinggi. Eh? risikonya adalah lebih tinggi. Jadi saya harap tuan-tuan dapat, uh, dapat dapat uh, kefahaman dari segi situ. Sekejap. Hmm, okay. Jadi um, persoalan, persoalan Chef Weekly di zone entry sell, memang betul Tapi daily dah buat momentum buy dan H4 MHP buy Okay Fokus mana? Jadi saya cadangkan sebab bila berlaku entry di weekly tuan-tuan Kita dah nampak memang betul entry sell, zone tu Tunggu sehingga 4 jam buat momentum sell eh ha, bila momentum sell dia 4 jam then dia dah valid baru tuan-tuan mencari peluang re-entry sell itulah yang dah valid ha, kalau tuan-tuan masuk sekarang sangat bahaya sangat bahaya sebab kalau tuan-tuan nak masuk buy dia 4 jam tidak ada baca momentum momentum buy tak ada dan kita nampak candle dia di 4 jam berada di bawah garisan mid BB ha, right okey um soalan seterusnya ter nak minta tengok minyak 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 okey uh, bagi minyak okey tadi saya ada buat satu video oh tapi yang tu untuk saya punya saya punya support group saja okey saya pergi kepada minyak eh oil okey satu lagi minyak eh minyak ni satu benda satu satu instrumen yang saya nampak pair dia as dia punya bentuk dia dah jelas juga dia macam kek si tadilah ha? apa bentuk dia kita tengok di sini di weekly jelas sangat bacaan reentry cell. Satu satu lagi EMA ni rapat tuan-tuan dengan MA BB ni. Jauh EMA dengan top. Jadi kekuatan jatuh tu masih solid. Masih solid. Okay, Ada yang bertanya atau mungkin ada yang terfikir, "Eh, ini kan stokastik kau sambai. Haha. Inilah dulu tuan-tuan, kalau kita menjadikan stokastik atau apa saja bacaan kat bawah ni sebagai aa, sebagai nombor satu untuk buat keputusan maka kita mudah untuk membuat kesilapan. Ha, tuan-tuan tengok. Eh, tuan-tuan tengok. Tuan-tuan tengok di sini. Um, kenapa stokastik ni dia flat eh tuan-tuan. Ha? Kita nampak kalau kita buy, hmm, tengok dia jatuh. Kenapa? Dalam BBMA tuan-tuan, bila kita nampak stokastik ni flat macam ni, sebab apa? Sebab di candle ni tuan-tuan berlaku momentum sell. Itu je. Selagi ada bacaan momentum sell tuan-tuan. Tuan-tuan akan nampak bacaan ni akan berada di kawasan buy saja Akan flat memanjang. Kalau dah tak ada bacaan momentum, sorry. Bila tidak ada, bila ni, ni momentum sell. Eh? Selagi ada bacaan momentum sell, tuan-tuan akan nampak dia berada di kawasan buy saja. Dia memang tak naik. Dia memang tak naik. Ah, ha, Macam ni. Tuan-tuan nampak. Kenapa dia flat? Sebab tuan-tuan nampak macam momentum sell. Tetapi tuan-tuan sekejap saja dia dah naik ke atas. Nah, kita Tengok eh. Tengok di sini kosong sell. Dan ada atau tidak baca momentum buy? Mom, momentum buy? Tak ada. Jadi, bila kita tengok di sini cuma ada bacaan arah kupu buy. Tapi tidak ada bacaan momentum buy. Maka sell ni tuan-tuan. Memang solid. Memang solid. Inilah beritahu memang ini sell. Tapi kalau ada bacaan momentum buy, di candle ni tuan-tuan, maka dia akan jadi flat kat sini. Itu ha -ha. ah, cara baca dia sebenarnya. Ah, tak susah pun. Ah, dan cuba lihat kat sini. Okay. Di 4 jam. Di 4 jam, kita dah nampak ah, sekejap, eh. kita dah nampak di sini bacaan tinggi untuk sell lah. Eh? Pasal apa? Sebab di 4 jam tuan-tuan, tidak ada bacaan momentum buy. Kalau ada baca momentum buy, apa yang kita akan nampak? Stok ni, dia akan flat ke atas. Itu ha, tu sebab saya kata, yang penting ni adalah chart. Kita kenal, kalau ada momentum, memanglah dia akan terus jatuh. Ini momentum sell. Jadi kenaikan di sini tuan-tuan. Ini adalah arah kukuh buy. Kita nampak bentuk arah kukuh buy. Di daily tetapi di weekly kita nampak bacaan re-entry sell. Jadi arah kukuh buy di daily ni adalah um adalah ayat uh, kalau siapa biasa dengar video-video cikgu Omar ini adalah candle terlajak di daily untuk melengkapkan re-entry sell di weekly atau dalam bahasa BMA re-entry sell di weekly MHV sell di daily dan tuan-tuan kita nampak sini bentuk ada ekstrim, kita nampak apa menunggu bacaan momentum cell DH4. Jadi kalau muncul momentum cell DH4 bermaksud re-entry sel di weekly dan makinlah volume sel atau MHV sel di daily valid. Dan tuan-tuan, insyaAllah, saya jangkakan besok, eh, besok air lusa, lusa lusa untuk muncul momentum cell DH4. Kenapa? Sebab DH1 tuan-tuan lihat telah pun muncul bacaan momentum. Ah, dah muncul Kalau tidak ada baca momentum cell Di H1, maka bagaimana kita Nak jangkakan momentum cell di H4 Right? Jadi bila dah ada momentum cell Di H1, maka kita jangkakan Besok, bangunan tutup Hari Ahad eh, hari, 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 hari Selasa Kita nantikan untuk bacaan momentum cell Dan jika kalau muncul Momentum cell di H4 Mungkin hari Rabu atau Kamis Kita menunggu bacaan re-entry cell Di H4, right? Jadi saya rasa itu itu jelas eh bentuk-bentuk tu. Uh, di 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 oil ni tuan-tuan eh. Hmm. Okey. Uh, okay. tadi oil kemudian ada bertanya tentang tentang AU. Okey, AU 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 AU. Okey tuan-tuan, AU satu satu pair yang sebenarnya saya fokus sebab minggu ni saya nampak sesuatu ke AU. Okey, uh, perjalanan eh dah nak pukul 11. Okey. Saya ambil saya ambilkan AU sikit eh. Saya spend sebab tadi pun kita dah spend masa banyak untuk nak menunggu line up kan. Saya cerita pasal AU. Sebelum tu saya buka dulu 6 6. Okey. Saya buka dulu 6 kotak atau 6 pair AUD. Tonton lihat kat sini, top left adalah AUD Canada. Saya buka daily lah tuan-tuan eh. Oke. Okay. Tentar nampak di sini momentum buy. Ah. Right. AK atau AD Canada di daily dah muncul momentum buy. Bermaksud momentum buy ni batalkan momentum sell kat sini. Ah jadi momentum buy. Momentum buy di daily adalah full structure di daily. Maka full structure di daily trend di mana? Trend di monthly. Bermaksud bila ada baca momentum buy di daily selagi tidak terbatal baca momentum buy di daily maka target atau TP entry buy adalah di di di, di monthly di monthly 50 high di kawasan-kawasan re-entry sell di monthly jauh lagi ni yang ada mungkin dalam 4 ke 500 pip Okey, pergi pada HF di daily tuan-tuan nampak juga ada bacaan momentum buy Nampak bacaan momentum buy. Buka di EJ, di daily. Juga ada bacaan momentum buy. Buka di AU. Ah, belum lagi. Jadi, apabila ACAT AUD Canada di daily ada momentum buy, sangat jelas. Apabila AUD CHF, HF, di daily ada momentum buy apabila EG, AUD, JPY dijadi juga ada momentum buy maka kita boleh jangkakan insyaAllah AU juga akan muncul momentum buy. Jadi bila empat pair ni ada baca momentum buy di daily maka di sebelah kanan sekali Euro AUD dan GBP AUD di daily kita jangkakan untuk muncul momentum sell. Sebab bila empat ni naik, dua ni jatuh. Ah kita buka pada EA, Euro AUD di daily maka kita nampak bacaan momentum sel. Haha. Dan bila kita buka GBP AUD, di daily kita nampak saya tak nampak kat sini. Ha. Belum lagi momentum sel dan kita jangkakan untuk muncul momentum sel. Ah, ha, jadi tuan-tuan saya suka pair macam ni. Saya suka bentuk macam ni sebab satu pair akan memberikan ruang atau potensi untuk kita menjana pips pada pair-pair yang lain. Satu pair itu adalah menjadi petunjuk atau indikator kepada pair yang lain. Jadi jelas di sini kita dah nampak di daily ada momentum buy. Eh, untuk ACAD, untuk AUDCHF, untuk AJ dan juga kita jangkakan untuk AU. Jadi bila ada bacaan momentum buy akan diikuti dengan re-entry buy. Begitu juga kalau dikatakan tentang euro AUD. Apabila ada momentum sell, ia akan diikuti dengan re-entry sell. Jadi bila benda dah jelas tuan-tuan dan ia berlaku di man, di daily bermaksud perjalanan dia adalah mencari tempat-tempat di di mana? Tempat di monthly. Okey. Jadi saya ambil satu eh contohnya AJ AUD JPY. Bila AJ ni tuan-tuan dia naik, maka pair JPY yang lain. tuan, -tuan tengok insyaallah dia naik juga. okay Okey, saya pergi kepada saya pergi kepada AJ AM um, AUD JPY. Okay, kita lihat eh. 4 jam. Um 4 okay. jam di sini Allahu akbar. Okey. Okey, okay, tuan-tuan okay. nampak. Perhatikan sebab kita dah tahu di daily ada momentum buy. Bila ada baca momentum buy, akan muncul re-entry buy. Jadi, apakah tanda-tanda munculnya re-entry buy? Di daily, jatuhan yang perlu ada tuan-tuan adalah perlu ada bacaan momentum sell di H1. Kalau ha, ada bacaan momentum sell di H1, baru kita tahu dia menuju ke 5-10 low di daily untuk membuat bacaan re-entry buy the daily. Okay, saya ulang sikit lagi eh. Kita dah tahu di daily ada bacaan momentum buy. Jadi momentum buy ni akan diikuti dengan re-entry buy. Macam ni tuan-tuan. AJ ni kan ada bacaan momentum buy. Dia akan diikuti dengan re-entry buy. Jadi perjalanan 4 jam dia dah buat. Sekarang daily pula bila ada bacaan momentum buy akan diguti dengan re-entry buy. Jadi, bagaimana kita nak detect, ish, ini adalah re-entry buy. Jadi, kita ambil contoh, tuan-tuan. Nampak. Nampak tak di sini adalah bacaan re-entry buy di 4 jam. Bila berlaku re-entry buy di 4 jam, cuba tuan-tuan lihat apakah yang berlaku di H1. Ha. -ha bentuk ni yang saya tunggu. Jikalau kita tahu apabila muncul re-entry body 4 jam, di H1 kita nampak EMA 10 low di bawah BBB, kita nampak arah kuku sel dan kita nampak EMA 50 berada di luar BBB dan masuk kembali. Ini berlaku di H1 dan bentuk ni menggambarkan adalah re-entry body 4 jam maka kita boleh katakan bahawa untuk mendapat bentuk re-entry body daily maka perlu ada bentuk yang macam ni ni h tuan bentuk ni tuan, tuan perlu ada di 4 jam ha jadi satu yang mudah dibaca adalah candle H4 ni tuan, -tuan cuma ada 6 candle saja sehari ha jadi dia taklah penat nak dia tak pening nak menunggulah berbanding dengan H1 di sini ada 24 candle jadi dikalung dengan 6 candle Adakah mampu untuk nak menyebabkan bentuk macam di h ni muncul? Pada saya, agak sukar. Agak sukar. Ha, That's why, syarat pertama untuk nak pastikan bahawa berlaku re-entry by D daily di H1 ni tuan-tuan perlu ada bacaan momentum cell. Perlu ada bacaan momentum cell. Selagi tidak ada bacaan momentum cell, maka jangkaan untuk re-entry by D daily tak muncul. Kenapa? sebab baca momentum sell di H1 akan berakhir di 510 low di daily. Eh? Bacaan momentum sell di H1 akan berakhir di 510 low di daily. Kenapa? Sebab pasangan daily adalah H1. Full structure di H1 adalah untuk perjalanan daily. Dan apabila perjalanan uh, full structure h 1 bermula katakan momentum di h 1 maka ia bergerak daripada 5.10 high D daily ke 5.10 low D daily. Right? Jadi uh, saya rasa jawapan tu dapat memberikan uh, kepahaman tuan-tuan bagaimanakah pasangan time frame itu kita gunakan. Right? Jadi uh, untuk AJ boleh tuan-tuan uh, bagi ini tuan-tuan rasanya dah nampak Okey a uh, okey sikit last tuan. -tuan. Sikit last UKD eh. UKD sikitlah UKD ni dah pukul 11 dah. Ah, tekak tekatlah kering ni. Alright. Um tadi kita kita nampak uh, AUD JPY dalam keadaan menaik uptrend sebab di daily dah ada momentum buy AUD JPY. AUD JPY JPY kan. Eh? Jadi bila AUD JPY dalam keadaan menaik maka kita dah boleh jangka ke semua PDPY lain juga akan menaik. Right? Jadi persoalan sini ada tanya pasal UCAT. Adakah UCAT nak naik ataupun naik tu? Logiknya bila AUDPY naik, CAT JPY pun naik. Bila CAT JPY naik, maka UCAT kita jangk jangkakan jatuh. Adakah itu benar? Jadi kita check lah kita punya chat. Aha. Yang baru kita tahu ha. Kalau ada dia mesti ada bacaan ni kan <coughs> Jadi kita pergi pada UKIP hmm. Okay Alright Apa tuan-tuan nampak sekarang di UKIP Hmm Boleh nampak dengan jelas Dalam keadaan downtrend kan Alright Dalam keadaan downtrend ha, Jadi Canada sekarang dalam keadaan kukuh. Dalam keadaan kukuh. Okey. Kalau saya pergi pada H1 di sini, tengah di H4, kiri adalah daily. Ini pun tuan-tuan dah nampak kekuatan trend. Kenapa? Okey, tuan-tuan nampak eh. Susunan kena-kena di H1. Semua ni berada di bawah EMA 50. Ini mengatakan bahawa ni downtrend. EMA 50 di H1 adalah kawasan-kawasan 510 high di H4 dan satu tuan-tuan tengok eh kekuatan market. Nampak tak 510 high di atas BB? Ini tanda-tanda untuk jatuh lebih kuat. Nampak tak EMA 50 berada di luar dan masuk kembali dalam BB? Ini tanda-tanda bahawa kejatuhan dijangka berterusan. Nampak tak di 4 jam dah ada momentum sell? Ah, ni ada momentum. Inilah re entry. Rate entry pula 5-10 hari di atas BBB. Tuan-tuan, ni golden cell. Eh. <laughs> ini kekuatan nak jatuh sebenarnya. Nak jatuh. Dan dia kalau jatuh berterusan, maka kita dah boleh nampak, kita boleh jangkakan bahawa di daily ni tuan-tuan mampu untuk membuat momentum sell. Jikalau, jikalau daily membuat momentum sell, okey kita dah tahu tuan-tuan, ini adalah pergerakan monthly. Jadi kita bila buka besar ke daily, Datuhan ni ya, tuan-tuan adalah mencari 5-10 loan di daily. Sorry, di, di monthly 5-10 di monthly adalah bersama dengan EMA 50 di weekly Tuan-tuan nampak tak jarak ni daripada sekarang ni Membuka EMA 50 500 pip Itulah jangkaan dia Dengan syarat momentum tu muncul eh? Hingga sekarang Yang ada Momentum cell di H4. Jadi, adakah possible berlaku momentum cell di daily? Yes, possible. Sebab apa? Sebab di 4 jam dia ada momentum cell. Jikalau 4 jam tidak ada baca momentum cell, maka tidak possible untuk muncul momentum cell di daily. Tetapi disebabkan telah muncul momentum cell di 4 jam, right, dan dijangka berterusan, maka, tuan-tuan, kita jangkakan juga akan muncul momentum cell di daily. Okey. Tuan-tuan nampak Bila kita gunakan stokastik Nampak tak kawasan rendah kan? Nampak tak ni kawasan rendah Macam nak buy kan <tau> -tuan> Tak tuan-tuan Selagi ada bacaan momentum selalu berterusan Tuan-tuan akan -tuan nampak yang rendah ni kan Stokastik dia flat saja Itu uh, sebab Bila dalam keadaan downtrend Entry terbaik adalah sell Sell ketiga kat sini puncak ni Nampak tak bila berlaku puncak ni Apa berlaku di sini 5 10 hari bertemu dengan mi bibi kan. Inilah setup dia. That's why bila kita entry mengikut trend, entry kita cantik. Tapi bila kita cuba nak melawan ataupun nak mengambil kesempatan kita jagakan market nak retrace, memang kita akan terkena. Mula-mula kita akan dapat tuan-tuan. Tapi dalam masa semasa akhirnya kita akan terkena juga. Eh, ha, itu sebab saya jarangkan yang terbaik entry mengikut trend. Tunggu market retrace. Itulah yang paling selamat itulah yang paling terbaik. Okey tuan-tuan, saya rasa uh, setakat setakat tu sajalah uh, uh, untuk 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 kali ini sebab um, dah pun pukul sebelah lebih dah hampir satu jam lah. Saya rasa setakat ni saja dan insyaAllah uh, bagi yang berada saya tahu dalam ramai-ramai ni ada yang berada dalam saya punya support group uh, kita boleh sambung kita punya perbincangan dalam kita punya support group dan insyaAllah saya akan bagikan video-video ataupun penjelasan lebih detail. Alright, tuan-tuan, semoga -tuan. bertemu di lain masa. Insya-Allah kita akan buat lagi dan uh, gulak semua. Besok nampaknya kita rehat lagi lah. Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Stay safe, stay at home. Assalamualaikum.